Rani bagai anak manu, saya sang mani jadi sibuk. Mana jadi teng, hanya sih nipu buat kerana, kan kejadi mana bagai ama ya sekarang kita ini allah boleh jenah ini awal yang hati hati apa ni, hasil mana pay mana, ngah ini apa no boleh ni bagai pay lagi mana kita. Kita tiang ni mungkin kita mungkin. Ani ke jus nanti perma. Paral ke? Mukaran ora. Nara pol berkasihna. Kerana nak ini mukhras, ini makai khatun khazan tu, kan? Khatun khazan ni bagai kalian, kita sungguh asal khazan mana ni? Kita sungguh kalian kan, macam mana? Kita kau jatuhna mukhras makai makai sek khatun khazan, kita jatuhna kau aja. Mukhras ini berak kau boleh, dan pun mangai jorati kaya. Bosi titung, nih dah ikoni. Sorry, kami apuru bo, ya sek aja dah ikoni. Jadi nanti bagai bo, jatuhno, kakekno. Jadi sekali mana kita? Jadi bye bye. Nah, bagi kadang kata kalian kata sen. Jadi sini kata. Jadi sini kata. Tapi pun disorry bah. Kami basa kah? Kami basa kah? Kakek kau jatuh nama hand bagi jatuh nama kakek suri lagi. Jatuh nama itu. Suri nana. Jatuh sini barat. Sini di perani bagi si bos. Sini bagi si asal kelai cuma ni. Sini baru wang sunan anggota. Apa ni kau jatuh nama wang sunan kelai ya? Iko nahade pun jorang mang nanti pelajar. Iko yang sun. Barat jatuh nama bisu untuk korimurani.